Ini kereta kancil convert A to Z, L to S, enjin L6JB. Ini baru siap cat. Cat warna merah. Merah potong X70. Owner minta color ni. Cat luar dalam. Berkilat bersinar. Cat luar dalam. Cuma cat. Kereta ni makan masa 3 minggu untuk siap cat. 3 minggu. Harap-harap owner berpuas hati lah dengan warna pilihan beliau ni. Warna proton. Warna proton. Yang ni projek A to Z. Semua tukar. Pintu-pintu, body kit semua, enjin. Dalam semua tukar. Enjin L6JBJR. Ni enjin nampak kotor selepas sebab bekas cat. Nanti sebelum serah owner, kita cuci-cuci dulu, bagi kilat-kilat dulu. Harap owner boleh bersabarlah, boleh bagi masa dekat kita untuk buat pemasangan. Sebab banyak kereta ni belum siap lagi ni. Yang ni pun dah siap cap, belum pasang lagi ni. Belum pasang lagi. Banyak sangat job sekarang ni. InsyaAllah kita akan buat slow-slow lah. InsyaAllah. Harap boleh bagi masa untuk kita siapkan satu persatu. Banyak lagi kita yang menunggu, kereta yang menunggu. Okey, sesiapa berminat nak restore tu bolehlah contact kita. Tapi slot untuk bulan 9, bulan 10 pun baru boleh buat. Bulan 7, bulan 8 dah full dah. Dah full dah. InsyaAllah ada apa-apa bolehlah WhatsApp saya. 012-947-7424. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.